pakai shotgun tai. Yang mana ni? Jangan mula aku nak pakai dia. Okey. Oh, dia nampak aku. Aku lari dulu. Your teammate is a zombie. Help them regain their humanity. What? Ada satu sniper. What the fuck? Game tu je. Macam tu eh? Get him, get him. Camper je dia. Orang dia rank 140. Bunuh lah dia. Dia kat belakang. Mana map? Kok dia dah lari lah? Belakang sini. What? Eh, eh, kuah. Baik saja kat dia. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Tu depan kau. Tu dia dekat dia. Oh, kau nampak tu. Oh. Oh, there's no way, man. Ada benda belakang tu eh. Oh, tak ada. Mana dia? Oh. Dia kat kempau kat atas momentum kat. All about the PlayStation 4 and its terrible Wi-Fi speed. Terrible Wi-Fi speed.